Pimpinan Santo Kalamatan dengan ini mengisytiharkan bahwa keputusan Pinamraya bagian Pinamraya Parlimen P1991 Kalabatan yang diperoleh ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Makmun bin Sulaiman, parti warisan, bilangan undi 18486. Abdul Ghafur Saleh, barisan nasional, bilangan undi 15299. Norbin bin Alo, PAS, bilangan undi 2813. Ahmad bin Lahama, PPRS, bilangan undi 311. Jumlah undi yang ditolak ialah 840, majoriti 3187. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 72.9%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahwa Makmun bin Sulaiman dari Parti Warisan Kalabatan. Sekian, terima kasih.